sana. Bulan tiga hari kita betul-betul memang banjir besar. Kalau tiga hari betul-betul ha. Memang air naik kuat lah ni. Tiga hari kan dia macam main-main dia, macam tarik handbrake lah. Sekarang dia datang lagi lah. Buru-buru dah datang ni. Pagi tadinya kan, semalam tak, macam malam tadi tak hujan. Nak subuh tu dah, tak nak break, tak nak hujan kan. Apa macam nak tanam bunga apa hujan dalam bunga yang naik motor ni kesian. Budak rider lah kesian ni, kan nak hantar apa-apa barang tu dah hujan.